Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang dalam rangka lawatan kerja 3 hari ke Tokyo, Jepun diberikan sambutan rasmi oleh rakan sejawatnya Shinzo Abe pagi tadi. Kenderaan yang membawa beliau tiba di pejabat Perdana Menteri Jepun sekitar 10 pagi waktu tempatan. Sebaik tiba, Perdana Menteri memeriksa kawalan kehormatan yang terdiri daripada pegawai dan anggota pasukan keselamatan. Kedua-dua Perdana Menteri kemudiannya menghadiri mesyuarat dua hala bersama delegasi masing-masing. Mesyuarat berlangsung sekitar 40 minit bagi membincangkan isu-isu dua hala. Sejurus selesai, Perdana Menteri dan Shinzo Abe mengadakan kenyataan media secara bersama bagi memaklumkan mengenai hasil mesyuarat tersebut. Ini merupakan lawatan luar negara pertama Tun Dr. Mahathir sejak dilantik sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-7.